Diorang dah cakap tempat ni berhantu lah. Banyak ustaz lah datang kat sini cuba berubatkan rumah ni, tapi benda yang sama juga berlaku. Di situ saya tiba-tiba dengar bunyi suara. Ustaz kata ada sesuatu lah dalam badan. Diorang letak saya dengan Abang Zam ni dekat satu bilik hujung dekat tingkat paling atas sekali. Menyala. Saya rasa macam menghimpit. Saya cuba nak kejut Abang Zam dekat sebelah saya. So we saw an apparition, a white shadowy image. All these things began to hit my mind. I wanted to see who the person who haunts the place. I want to talk to him. Ghost story. Dan apa yang diorang nampak tu saya tak tahulah. Diorang dah cakap tempat ni berhantu lah. Saya rasa sebab dia mengganggu adalah kerana kita datang menceroboh ke tempat dia. Banyak ustaz lah datang kat sini cuba berubatkan rumah ni, tapi benda yang sama juga berlaku. Di situ saya tiba-tiba dengar bunyi suara. Gangguan mengenai adik saya, dia mendapat gangguan pada mulanya ketika solat lah. Pergi jumpa ustaz, ustaz kata ada sesuatu lah dalam badan. Asal rumah ni pada mulanya adalah kawasan paya nipah. Tanah ni pun dibeli oleh arwah bapa saya. Mengikut pandangan orang kampung, tempat ini dulu adalah kawasan penempatan bunian. Orang bunian ni adalah golongan jin yang mendiami kawasan-kawasan hutan yang jauh daripada kawasan manusia lah. Di sungai di hadapan rumah ini adalah tempat bunian mengambil air semayang. Pada permulaannya, isteri saya ada mengadu dengan saya bahawa dia ada terdengar tangisan lah. Pada firstnya, malam tu husband saya keluar. So saya tengah main komputer. Kebetulan tu anak saya menangis lah, nak susu. Lepas tu saya terus buat susu. Di situ saya tiba-tiba dengar bunyi suara. Seramlah, kira macam memang menyeramkanlah suara dia. Tapi saya buat tak tahulah. Saya rasa mungkin saya fikir orang gaji kat rumah ke, kan dia pergi toilet ke, mungkin dia main-main ke. Kali kedua tu benda yang sama juga. Masa tu kira dalam pagi, tengah pagi. Masa tu husband ada dekat rumah lah, tapi dia dah tidur. Dan anak saya bangun, nangis nak susu. Saya terus bangun. Buat suara yang sama juga, yang bunyi macam tu. Pada situ saya dah dapat attack. Saya kata, oh, benda ni ada betul-betul kat tingkap. Sebab saya dengar betul-betul kira macam seolah-olah dia berhadapan dengan saya. Lepas buat susu, saya terus tidur. Saya pagi-pagi saya bangun, baru saya cakap dengan husband saya. Malam tadi dia ada dengar bunyi perempuan menangis. Dua kali saya dengar. Setiap kali saya bangun buat susu. Dan husband tak percaya. Kalau ada perempuan menangis kat belakang, mesti CCTV boleh tangkap gambar perempuan tu. So, husband terus buka CCTV. Dia check, dia tanya saya pukul berapa yang you dengar, pukul berapa yang you bangun tu. Dan dia cakap lah, time dia time macam ni. So, husband cari balik CCTV tu time yang masih dengar. Kemudian saya pun check lah CCTV. After saya check, memang benar ada. Benda tu dia pada luar pagar, dia melompat. Kira dia melompat berayun turun ke tingkap. Dan keadaan dia tembus cahaya. Seperti asap lah, asap. Dan dia terbang pada luar, masuk ke dalam dan dia melompat-lompat.
Dan tempat mana saya buat susu, kat situ. Yang saya dengar tu lah, benda tu betul-betul kat tingkap. Nak katakan dia adalah burung atau belalang ke kan? Itu tak mungkin lah sebab belalang sifat dia bukan macam tu bagi saya. Saya rasa sebab dia mengganggu adalah kerana kita datang menceroboh ke tempat dia. Kami ikut gangguan mengenai adik saya. Dia mendapat gangguan pada mulanya ketika solat lah. Waktu saya tengah solat maghrib kan. Lepas saya solat, saya baca Al-Quran. Masa tu langsir tak tutup. Dan tiba-tiba saya rasa macam ada sesuatu kat belakang. Dan bila saya nampak tu, saya lari. Memang saya dah tahu yang dia terdapat gangguan lah makhluk halus terhadap diri dia. Langkah seterusnya kami membawa dia berubat lah di seorang ustaz. Selepas dibaca bacaan ayat suci Al-Quran, adik saya dirasuk. Watak saya macam dah lain. Tiba-tiba macam saya dapat rasa macam ada satu suara nak keluar. Waktu saya menangis, meraung tu, saya macam ada panggil benda lain lagi. Dia macam kata ustaz tu macam silih berganti. Sekejap meraung, lepas tu ketawa. Waktu dia pegang dan dia ambil rotan, dia hiris tu rasa macam nak kena potong. Masa tu sedar. Tapi bila dah tak tahan sakit tu, saya dah pingsan. Rawatan tu ambil masa yang lama, itu selama 2 jam. Sebab benda tu susah nak keluar dan kata ustaz dia degil. Dan adik saya masih lagi dalam rawatan sehingga sekarang. Bagi saya dah banyak ustaz lah datang kat sini cuba berubatkan rumah ni. Tapi benda yang sama juga berlaku. Buat masa sekarang ni, saya dan pihak keluarga lah telah pun menerima seadanya dengan gangguan yang ada sekarang ni. Kan? Kita pun sudah biasa dengan perkara ini sebab sudah bertahun-tahun melaluinya. Dan saya juga berharap pada satu hari nanti ada seorang yang mampu untuk menyelesaikan masalah saya ini. Untuk memindahkan makhluk halus ni ke tempat lain. Diorang letak saya dengan Abang Zam ni dekat satu bilik hujung dekat tingkat paling atas sekali. Tiba-tiba TV menyala. Saya tutup plug dia. Saya pun nak tidur. Tiba-tiba saya rasa macam kena himpit. Saya rasa satu tangan yang dulu yang warna hitam besar pegang tangan saya, pegang kaki saya, pegang badan saya. Saya sampai tak boleh gerak. Saya cuba nak kejut Abang Zam kat sebelah saya. Saya rasa badan saya dah sampai tangan tu sampai saya tak boleh bergerak, saya tak boleh nak bercakap. Dan saya buat satu bunyi. Nama penuh saya Muhammad Aedy Ashraf bin Rosmadi. Saya lebih selesa dikenali sebagai Aedy Ashraf. Satu hari ini saya nak pergi ada penggambaran dekat Johor Bahru. Jadi dekat dalam van tu saya berkenalan dengan seorang Abang Zam. Abang Zam ni seorang pelakon. Dalam perjalanan tu semua saya berboraklah dengan dia. Saya kenal dia macam mana. Saya nampak dia ni seorang yang alim. Saya pun cakap, okeylah saya tidur bilik dengan abang lah macam tu kan. Tapi saya nampak hotel ni macam something wrong dekat hotel ni kan. Sebab jalan dia gelap. Saya rasa tak sedap hati dengan hotel tu. Hanya hotel tu je yang menyala. Dekat bangunan-bangunan lain semua suram. Sampai situ, kena duduk kat lobi tunggu semua sampai dulu. Diorang letak
saya dengan Abang Zam ni dekat satu bilik hujung dekat tingkat paling atas sekali. Saya nak masuk ke bilik tu, saya tak sedap hati sangat. Saya rasa macam ada benda tak kena. Saya masuk bilik tu, saya basuh muka. Saya pun tidur. Dalam setengah jam masa saya nak tidur tu, saya terdengar bunyi air. Tapi saya rasa macam lama pula bunyi air tu, macam tak ada orang mandi pun dengan air tu. Saya rasa macam lama, saya pun buka lah tengok selimut, tengok Abang Zam dekat sebelah saya, tengah tidur. Saya terfikirlah, tadi tak ada ke saya buka air? Saya rasa tak ada kan, sebab saya dah tutup balik air. Saya pun pergi ke bilik air. Saya tak fikir apa-apa lagi lah masa tu. Lepas tu, tiba-tiba air tu terbuka dengan sendiri. Saya tengok Abang Zam masih lagi tidur dengan position yang sama, tak bertukar. Saya dah rasa something. Saya rasa macam, apa benda ni kan? Saya pun beranikan diri saya. Saya pergi tengok dalam bilik air, tak ada orang. Dan saya tutup balik. Tidur tak sampai 10 minit macam tu, tiba-tiba TV menyala. Kelabu tu zzz. Masa tu saya rasa sangat takut. Saya tutup plug dia. Saya pun nak tidur. Tiba-tiba saya rasa macam kena himpit. Saya rasa satu tangan yang bulu yang warna hitam besar pegang tangan saya, pegang kaki saya, pegang badan saya. Semua. Saya sampai tak boleh gerak. Saya rasa ini saya kena himpit paling teruk saya semua hidup saya. Jadi tak apa, saya fikir ni kena himpit biasa je. Relax je. Lepas tu saya dapat sedarkan diri. Mak saya cakap, betul mak saya, kalau kena himpit, terbalikkan bantal. Saya tidur, saya kena himpit lagi benda yang sama. Kali kedua, benda yang sama, tangan yang besar makin banyak. Dia cuba nak tutup muka saya pula. Lepas tu saya dapat sedarkan diri juga. Saya cakap, elok-elok, tolonglah jangan kacau aku. Aku nak tidur, besok pagi aku nak kerja. Lepas tu saya dapat tidur. Tak lama lepas tu, 5 minit, saya kena lagi. Saya cuba nak kejut Abang Zam kat sebelah saya. Saya rasa badan saya dah sampai tangan tu, tapi saya tak boleh bergerak, saya tak boleh nak bercakap. Dan saya buat satu bunyi berdengkur, saya buat macam bunyi sebab saya nak kejutkan Abang Zam ni. Saya buat. Abang Zam ni pun tersedar. Dia bangun, dia tengok saya. Lepas tu dia tidur balik. Dia just buat tu je. Saya buat sekali lagi. Dia tengok je. Lepas tu dia tidur balik. Pagi tu saya nak pergi syuting. Pukul 8, saya tak fikirlah apa benda semalam ni kan. Saya dah cakap, apa benda sebenarnya terjadi kat saya malam tadi ni. Lepas tu saya pergi turun ke lobi. Tiba-tiba assistant director saya cakap, Aedy, awak tak ada scene hari ni sebab kita orang tak dapat jumpa main location kita. Saya pun balik ke bilik tadi tu. Saya tidur. Saya kena benda yang sama, kena himpit lagi. Benda yang sama, malam tadi saya nampak satu lembaga hitam yang besar, tinggi, mata dia merah. Benda yang sama juga saya jumpa pagi tu. Kalau malam tadi saya boleh fikir, mungkin saya penat kan. Tapi bila saya dah tidur, lepas tu saya bangun pagi pula tu, pukul 9 pagi, saya kena himpit juga benda yang sama. Saya rasa ini bukanlah kena himpit yang biasa ni. So saya takut sangat. So, saya dapat sedar. Saya terus call production manager saya. Cakap, Kak, ada something happen dekat saya.
Saya minta tukar bilik. Saya cakap kan, kita orang pun tukar bilik ke tingkat bawah. Saya masuk bilik tu, saya tukar letak barang-barang semua. Saya cuba tidur. Tidur dan kat dalam bilik tu saya dapat tidur dengan lena, dengan tak ada apa benda yang kacau. Saya tanyalah dekat orang-orang sekitar tu, apa benda sebenarnya terjadi. Saya ceritalah malam tadi semua. Lepas tu diorang pun cerita sebenarnya kawasan dekat hotel tu dulu ni hutan. Jadi apabila diorang dah tebang pokok, diorang buat jalan tar, jadi jin ni tak tahu nak duduk kat mana. Itu tempat dia kita dah kacau. Macam kalau kita punya rumah orang robohkan, kita pun marah, betul tak? Sebab itu tempat dia. Air tu terbuka dengan sendiri. Masa saya pergi tutup air tu, mungkin masa tu dia nak main-main je. Saya rasa dia nak main-main. Saya pun pergi tutup air tu. Daripada tu, saya rasa mungkin dia mula marah. Tu dia buka TV untuk saya kan. Saya buka TV, saya pun pergi tutup balik TV tu. Jadi, saya kena himpit. Saya rasa itu salah satu sebab dia cuba nak bagi hint dekat saya. Nak bagi petunjuk dekat saya, itu tempat dia. Kalau diberi peluang untuk saya pergi balik ke bilik tu, tapi kalau beramai-ramai tu saya beranilah. Kalau saya seorang, saya cakap, oh. Because the castle was abandoned, many rumors came saying that the place is haunted. So we saw an apparition, a white, shadowy man image. All these things began to hit my mind. I was wondering all day and night, trying to figure out a way to get into the castle at night. I wanted to see who the person that haunts the place. I want to talk to him. You know you're going to experience something there. Ghost stories. My ghost stories. I've been the caretaker for Kellie Castle ever since June 2006 until currently. I heard a lot about the supernatural thing that happens at Kellie Castle. I still have the fear about this place being haunted. Kellie Castle was built by this Scottish guy by the name of William Kellie Smith. In the construction of this wing, William has brought in expertise or laborers from Madras, India. It started around 1915 and until 1918, there was this mysterious flu. Also resulted to many deaths among the laborers. In December 1926, when this castle is believed to be about 85% completed, William planned to install an elevator at the tower. They went back to England to collect that elevator, but then on the way back to Malaya, William succumbed to his death due to pneumonia. My ghost story began when the film crew came to do a shooting of a documentary at Kellie Castle. In one of the scenes, there was this actor who has to replicate William Kellie Smith to walk at the so-called mysterious corridor. Okay, we're gonna go for take one, stand by, and action! I saw that actor walking from the corridor from that end to this end and then cut. He says, okay, marvelous. We move on to the next scene. All right, great. Yep, let's go. You got the shot. Okay, that's good. As they were wrapping up the camera, few of us saw an apparition. Okay, so we saw an apparition, a white, shadowy man image that may be William Kellie Smith walking along that mysterious corridor. It was not the actor because he has gone out of the scene and we were, quiet, silent when you saw that apparition. It just went on for a few seconds and disappeared. This is a real thing.
ask me now, I believe that the spirit of what old man Kellie is still there. Among these many visitors that, who comes to visit Kellie's castle, I had this one so-called special visitor. His name is Arwin John. He is so interested to know about the night activities or night life at the castle. The first expression when I went to that place, that it was something that sparked interest within me, that I felt a bond, like an attachment to the castle. As time passed, the castle was abandoned. Many rumors came saying that the place is haunted by the spirit of William Kellie Smith. I was wandering all day and night, trying to figure out a way to get into the castle at night. It was about 6:45 in the evening. I was accompanied by Encik Tajuddin himself. So I took him around the castle. I showed him places where, there might be kind of activities. After showing the place, I went down and waited for him at the store. So as I approached the castle, the first thing that I saw was a very huge castle that didn't look the same as if it looked in the daytime. It's very scary looking, especially at night. You get the sense of feeling that you are not alone. And I was talking to Tajuddin, about this castle and where was the place that you saw these things. And he was telling me, the first floor corridor was the place where you felt the most active spot, where many tourists actually saw a figure. All this story that he told me began to give me spooks. So, as I approached the first floor, I took out my camera, my video camera. I placed it on the corridor and just on it, let it record by itself. There was this footstep noise approaching towards me. I can very well hear that. These footsteps begin to come towards me in a slow motion, and I could hear the steps on wood. And I keep hearing the steps getting louder and louder, and I was like, I couldn't see anyone there. There was no one there. I wanted to scream, but I couldn't scream because I was too fearful state of mind, and I just began to endure whatever that was there. I went downstairs and I was just taking photographs. And then later on, I went up again to the first floor. So as I approached to the first floor, I walked up the stairs alone. I was beginning to feel that someone is following me. So immediately after that, I just felt uncomfortable. I wanted to move out from the place. Just taking my step, going back to the corridor, I was turning to my right-hand side. The first thing that I saw was a human figure standing right next to the corridor. I couldn't explain. At first glimpse, I thought it was a human standing there. It looks like a very tall figure, and I could see that he was wearing this kind of a black jacket. I couldn't move. I was just like looking at it, and it began to dissolve into thin air, like as if a black shadow is merging between the light of darkness, and then just disappears like that. I was extremely shocked. That is when I began to realize what I'm looking at is not a living human or whatsoever. That was really scary. That was the most scariest part of my entire life. As it was approaching 1 a.m., I began to call it an end of the day, and I wanted to go back. Eventually, a few hours later, he came down and says, "Cik Tajuddin, we found something." And he showed it on his computer. I saw a flash at the corridor, which I cannot explain. As I was reviewing the video, I managed to capture a few of these light anomalies.
It's like a streak of ball, all right, floating around in a circular motion. This ball of light, what is strange is that it appears in a pair. At first I thought it was actually an insect or maybe a bat, but then again, it doesn't even look close to the bat. And this happened exactly during the time when I was actually experiencing the footstep. Even though I've been sort of accustomed to it, yeah, since managing this place for so many years, I still believe in these supernatural things. As I was showing this evidence to some of the public, some of them did say that it's a bat. All right, they say it's a bat. It could be a bird or whatsoever. But to these people, what I would like to say is, bring your own video camera, go alone, put your video camera on the first floor corridor, see for yourself. I believe the spirit or the person who's haunting Kellie's castle could very well be Sir William Kelly Smith himself.